Ini sholat fardu di arwah ya. Bukan solat Jumaat, solat fardu. Solat fardu. Sampai mereka kena beratur, ada yang kena solat di luar masjid kerana tak cukup tempat. Cukup besar, cukup ramai. Sebab itu kadang-kadang saya kata, orang Islam ni, dia akan berpecah bila dia ramai, tetapi dia sangat bersatu bila sedikit. Kita sekarang ramai tapi berpecah. Mereka sedikit, mereka ada perbezaan. Mazhab mereka apa? Syafi'i juga. Mereka bersatu. Yes, ada perbezaan, tapi mereka melihat perbezaan itu benda yang sedikit. Sebab apa? Bila mana mereka hidup sebagai minoriti, mereka nak tak nak kena bersatu. Tapi bila kita majoriti, kita bergaduh sesama kita. Itu payah.